الله الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إسم. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah Puan Mona Jasman, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusra, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti perkataan-perkataan yang akan digunakan sebentar lagi, kemudian mengulang-ulang sebut dengan betul. Kemahiran yang ditekankan untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut perkataan dengan betul, di samping memahami makna yang diberi. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah kata perbuatan, iaitu perbuatan yang telah berlaku, fi'il madhi. Perkataannya ialah sami'a. Sami'a memberi makna dia telah mendengar. Huwa sami'a, dia telah mendengar. Untuk komunikasi kita sesi ini, kita hanya akan menggunakan beberapa perkara sahaja. Yang pertamanya, saya telah mendengar. Dia akan bertukar hujungnya sami'tu. Sami'tu maknanya aku telah mendengar. Ana sami'tu, aku ataupun saya telah mendengar. Kemudian dia akan bertukar kepada sami'ta, maknanya engkau lelaki telah mendengar. Anta sami'ta, engkau lelaki telah mendengar. Kemudian perkataan kita akan bertukar kepada sami'ti, iaitu maknanya engkau perempuan telah mendengar. Anti sami'ti, maknanya engkau perempuan telah mendengar. Sekarang saya akan menggunakan perkataan tersebut. Sami'tu maknanya saya telah mendengar. Sami'ta, awak lelaki telah mendengar. Sami'ti, awak perempuan telah mendengar. Saya gunakan dengan soalan saya yang pertama, iaitu hal. Ma makna hal ya Kamal? Adakah? Adakah? Hal. Hal sami'ta. Ma maknahu ya Kamal? Adakah engkau telah mendengar? Naam. Hal sami'ta al-anba? Al-anba. Ma makna al-anba? Al-anba bermaksud berita-berita itu. Berita-berita. Ya. Al-anba. Hal sami'ta al-anba? An. Ma makna an? An tentang. Tentang. Az-zilzal. Az-zilzal. Ma makna zilzal? Az-zilzal. Gempa. Gempa bumi. Naam. Gempa bumi. Naam. Saya akan bertanya kepada Kamal. Hal sami'ta al-anba? An az-zilzal. Fi. Ma makna fi? Di. Di. Yaban. Ma makna Yaban? Jepun. Negeri Jepun. Naam. Hal sami'ta al-anba an az-zilzal fi Yaban? Ya Kamal. Naam. Sami'tu al-anba anhu. Ma makna naam? Ya. Sami'tu al-anba. Ma makna sami'tu? Sami'tu
Aku telah mendengar. Al-anba, ma maknahu? Al-anba, berita-berita. An, ma makna an? An, tentang. Tentang. Anhu? Anhu, tentangnya. Naam. Wa anti ya Yusra, hal sami'ti, ma makna hal sami'ti? Adakah kamu telah mendengar? Naam. Al-anba, ma makna al-anba? Berita-berita. An az-zilzal, ma maknahu? Tentang gempa bumi. Hunaka, ma makna hunaka? Di sana. Naam. Ya Yusra, hal sami'ti al-anba' an az-zilzal hunaka? Naam, sami'tu al-anba' anhu. Ma makna sami'tu? Aku telah mendengar. Ma makna al-anba' maratan ukhra? Berita, berita. Anhu, tentangnya. Naam, tayyibah. Kemudian saya akan gunakan soalan yang seterusnya daripada perkataan sami'tu, sami'ta, sami'tu. Soalannya ialah min aina. Ma makna min, ya Kamal? Min, daripada. Min aina? Min aina, daripada manakah? Dari manakah? Naam, min aina sami'ta. Ma makna sami'ta? Engkau telah mendengar. Hazihi, ma makna hazihi? Hazihi, ini. Ini. Al-anba. Al-anba, berita-berita. Naam. Ana sa'as'aluka, ya Kamal. Min aina sami'ta hazihi al-anba? Sami'tu hazihi al-anba min nashrati الأنباء في التلفاز. ما معنى سمعت هذه الأنباء؟ Aku telah mendengar berita ini. Ya, نعم. من؟ من daripada. نشرة. ما معنى نشرة؟ نشرة siaran. Siaran. الأنباء. الأنباء berita. نشرة الأنباء. نشرة الأنباء. ما معنى؟ siaran berita. Naam, fi. Fi, pada. At-tilfaz. At-tilfaz, television. Television. Naam, naam. Wa anti, ya Yusra, min aina sami'ti hazihil anba'? Min aina. Ma makna min aina, ya Yusra? Dari manakah? Sami'ti. Kamu mendengar? Hazihil anba'. Berita ini. Naam. Ya Yusra, min aina sami'ti hadhihi al-anba'? Sami'tu hadhihi al-anba' min al-mizya'. Min al-mizya'. Ma makna min? Daripada. Al-mizya'. Radio. Radio. Na'am, maratan ukhra, ya Yusra, min aina sami'ti hadhihi al-anba'? Sami'tu hadhihi al-anba' min al-mizya. Saya akan mengulang soalan yang sama semula kepada Kamal. Ya Kamal, hal sami'ta al-anba an az-zilziban? Na'am, sami'tu al-anba anhu. Na'am. Wa anti ya Yusra, hal sami'ti al-anba عن الزلزال هناك؟ نعم، سمعت الأنباء عنه. ما معنى هناك يا يسرى؟ دي سنة. دي سنة. مرة أخرى يا يسرى، هل سمعت الأنباء عن الزلزال هناك؟ نعم يا أستاذ، سمعت الأنباء عنه. جيدة. يا كمال، من aina. Ma makna min aina? Dari manakah? Naam. Min aina sami'ta hadhihi al-anba', ya Kamal? Sami'tu hadhihi al-anba' min nashrati al-anba' fi at-tilfaz. Ma makna nashrati al-anba'?
نشرة الأنباء سيران بريتن. التلفاز ما معناه؟ تلفزيون. نعم. Kemudian saya akan bertanya kepada يسرى. يا يسرى هل سمعت الأنباء عن الزلزال هناك؟ نعم سمعت الأنباء عنه. نعم يا يسرى من أين سمعت هذه الأنباء؟ سمعت هذه الأنباء من المذياع. شكرا لكم. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب بالبساطة. جملة كتاب بالبساطة.